Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada sahabat-sahabat semua. Hari ni saya nak share satu video ni berkenaan aircond proton persona. Kompresor hidup, blower tak hidup. Ini kita nak cek. Sahabat-sahabat semua nak DIY bolehlah menonton video ni. Okey, assalamualaikum. Okey, ni kita dah on dan kita dah pasang switch dia. Blower langsung tak nak hidup. Okey, kita nak test ni tapi kena buka blower dashboard dulu. Nanti dan kita akan test bawah ni lah. Ni kita pakai ni. Okey, switch kita dah on. Kita nak test blower ada api ke tak ada. Okey, blower api sampai. Kita akan buka lah, nak test blower dia. Okey, kita akan buka 3 skru ni 1, 2 dan 3. Kita cek, kita onkan switch. Pusing. Tetap tak baru dia pusing. Itu dah jam. Okey. Kita akan tukar blower lah. Okey, selamat menonton. Okey, ini ini blower yang baru. Kita akan test lah. Okey, inilah yang baru. Lagi kita dah test ni yang lama ni, rosak. Okey, tengoklah sama dengan yang lama. Okey, jadi kita nak test yang baru ni. Tapi skru ni kita kena pastikan lah ketat. Kita ketatkan dah sikit. Oh, dia pakai skru 10 ni. Okey, lagi kita pasang adik. Kita nak test dulu. Hidup atau tak hidup masukkan soket ni. Okey, soket kita dah masukkan. Kita nak test. Okey, sahabat perlu on switch.
Kalau start, sahabat semua perlu kat on switch je. Sahabat on ni switch dia. Okey, dia dah pusing. Okey, kita tengok okey. Yang ni dah rosak. Kita akan buat proses pemasangan balik lah. Okey, selamat menonton sahabat semua. Okey, sekarang kita buat proses pemasangan balik sama macam kita cabut tadi. Okey, dan kita pasang balik 3 skru. Okey, sekarang kita dah masukkan dan kita dah letakkan skru dah. 1 skru, 2 skru dan 3 skru kena letakkan. Macam mana kita buka, macam tu lah kita kena pasang balik. Okey, tu ni terus ni jangan lupa pasang balik ni saya. Okey, sekarang dah selesai proses pasangan. Ya, kita nak try aircond. Okey, assalamualaikum. Okey sahabat, sekarang kita dah start kereta. Baik sahabat, tengok angin dah mula keluar. Okey, kita dapat tengok angin dah start keluar. Okey, dah sejuk. Dah selesai, bolehlah pasang balik dashboard ni. Dan terima kasih kepada sahabat-sahabat semua kerana sudi menonton video serba kekurangan ni. Tapi sebelum tu, jangan lupa subscribe, like dan share sebagai tanda sokongan anda semua. Selamat menonton. Assalamualaikum dan salam sejahtera.